Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 bersama saya Siti Nadira Khalid. Akhirnya kerajaan Kelantan berjaya mengeluarkan air minera sendiri yang dikenali EAU Choice yang dikeluarkan anak syarikatnya Sihat Afiat Sdn Bhd. Timbalan Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob telah melancarkan air minera berkenaan bagi mewakili Menteri Besar Tuan Guru Dato' Nik Abdul Aziz Nikmat. Sihat Afiat Sdn Bhd adalah syarikat milik penuh Perbadanan Menteri Besar Kelantan. Projek air tapis itu pula dikendalikan secara usaha sama TAP Global Sdn Bhd dan Kelantan Utilities Mubarakan Holdings Sdn Bhd. Majlis berkenaan telah diadakan di ruang legar KB Mall di Kota Baru. Ahmad Yaakob ketika berucap pada majlis itu berkata, masyarakat akan menikmati air mineral yang bersih kerana kedudukannya di tempat yang bersih. Sambungnya, kilang berkenaan berada di pinggiran bandaran Bancaran Titiwangsa serta dikelilingi persekitaran hutan hijau semula jadi. Ujarnya lagi, lokasi itu dipilih atas nasihat pakar serta kerjasama rapat dari pihak Jabatan Mineral dan Geosains Kelantan sendiri. Terdahulu Ketua Pegawai Operasi PMBK, Sanusi Othman ketika berucap pada majlis itu pula berkata, air mineral itu telah dipasarkan pada orang ramai sejak bulan Disember tahun lalu. Menurutnya, sungguh pun ianya jenama baru, namun sambutannya begitu menggalakkan. Pengerusi Lajnah Undang-Undang PAS Pusat Asmuni Awi menggesa semua jentera parti mengabaikan arahan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menurunkan billboard berkaitan kenyataan bekas Timbalan Perdana Menteri Tun Musa Hitam. Menurutnya, billboard yang memaparkan kenyataan Tun Musa Hitam yang menyatakan bahawa negara tidak akan bankrupt jika Pakatan Rakyat memerintah itu tidak melanggar sebarang etika pilihan raya yang dikeluarkan oleh SPR. Jelas beliau, PAS mempersoalkan etika mana yang SPR gunakan untuk menghalang PAS menaikkan billboard kenyataan Tun Musa Hitam tersebut. Asmuni berkata peraturan 7.6A Tata Etika Pilihan Raya yang hanya melarang pemasangan billboard yang mengandungi slogan, karikatur atau apa-apa bentuk penyampaian mesej yang berbentuk sindiran dan mengejek sahaja. Tegas calon PAS Don Manjoy itu berkata, kenyataan Tun Musa Hisam itu merupakan satu sangkalan terhadap dakwaan pemimpin-pemimpin tertinggi UMNO BN yang termasuk Datuk Seri Najib Tun Razak dan Tan Sri Muhyiddin Yassin yang sebelum ini pernah menyatakan bahawa sekiranya Pakatan Rakyat diberikan mandat untuk memerintah, negara akan menjadi bankrupt. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.